Apa khabar? Oh, intro tu tak payah. Apa? Oh, tak payah intro, terus start je. Terus start? Buka. Buka sekarang? Tak payah intro-intro? Oh, tak payah. Tak ada masa, buat je. Buka. Okey, buka sekarang Cepat. Okey, di sini kita ada kotak daripada REALME Malaysia dengan perkataan besar-besar di sini, dare to leap. Tunjuk biar betul. Jom kita lihatkan ada apa di dalam kotak cardboard ni Okey, kita tarik kat sini 1, 2, 3. Oh, itu dia. Jom kita lihatkan ada apa di dalam Wow. Cukup. Cut sekarang cut. Okey. Apa khabar semua? GengSmashpop di sini, kawan buka kotak anda. Okey, sebelum kita melihat kotak misteri daripada REALME Malaysia, jom kita baca dua komen daripada anda semua. Okey, komen pertama daripada Ariana19, kata dia, walaupun video ni agak panjang tapi rasa tak puas tengok Abang Jason review. Tahu-tahu dah habis. Maklumlah kan, kita semua manusia suka benda-benda yang panjang. Komen kedua daripada Nazkun, antara YouTuber unboxing yang funny dalam YouTube ni. Terima kasih Nazkun. Harap-harap anda gembira ketika melihat video-video saya ya. Okey, kita sambung balik buka kotak cardboard REALME Malaysia sekarang. Di dalamnya kita boleh lihatkan ada bagasi. Bagasi dengan logo REALME. Okey, jom kita keluarkan sekarang. Wow, unboxing ataupun buka kotak pun hebat je untuk REALME ni. Misteri beyond speed. Maksudnya dia punya misteri beyond speed. Itulah dia punya maksud. Okey. Baik, tak payah terjemah. 1, 2, 3. Okey, di sini kita boleh lihatkan ada sampul di sini dan juga ada kotak hitam. Okey. Di bawah sampul ada kotak REALME GT Master Edition. I rasa inilah bintang untuk video kali ini. Okey. Ini merupakan sampul yang kita boleh gunakan untuk meletak benda-benda kita semua macam kad, macam pasport dan sebagainya. I rasa boleh dipanggilkan dompet panjang lah ya. Deng. Wow, banyaknya benda-benda REALME. Kita ada benda ni, plastik benda ni. Dengan tulisan Misteri Beyond Speed. Ini adalah, I rasa ini ada kuasa magnet kot yang kita boleh lekat kat peti sejuk kita orang, kat laptop ke mana-mana je lah. Dare to leap, kata dia. Wow. Ini adalah tali untuk kita punya bag luggage, bag bagasi kita ni, ataupun kita boleh gantungkan kat mana-mana bag yang kita ada di rumah. Ini pula postcard REALME GT. I rasa semua gambar ni adalah diambil menggunakan REALME GT Master Edition. Wow, ada pula stiker REALME. Wow, memang cantik sekali. Okey, inilah rupa bahagian depannya REALME GT Master Edition 5G. Snapdragon 778G, prosesor yang supportkan 5G ataupun 5G, dan skrin dia 120Hz kadar penyegaran. Dan ada Super AMOLED display. Memang cantik lah. Dan ada juga cas pantas 65 watt. Diorang panggilkan Super Dark Charge, Super Slim and Light. Wow, maksudnya benda ni sangat ringan dan juga sangat nipis. Yang saya ada ni 8GB RAM dan juga 256GB ROM. Kopek time. Deng. Oh, itu dia. Hey, welcome to REALME family, kata dia. Selamat datang ke keluarga REALME. Ada buku manual, buang. REALME GT Master Edition, kita lihatkan nanti. Wow, pertama kalinya kita lihatkan ada smartphone yang datang dengan casing yang macam ni. Wow, dia punya quality casing memang cantik sekali. Ada juga logo REALME di sini, nampak?
ada adapter charging yang dicocokkan dengan kabel USB di belakang. Super dan ingat tak tadi saya cakap 65 watt cas pantas, okey. Ada kabel USB ke USB Type C. Okey, jom kita kopek, okey. Wow, GT ya, nama pun glamour. Okey, jom kita lihatkan bahagian belakang REALME GT Master Edition ini, okey. Dia punya permukaan ini dengarkan. Rasa macam plastik, rasa macam kertas, tapi memang seronok untuk disentuhkan, okey. I rasa kan tak payah guna casing ni. Tak payah sebab benda ni dia tak akan calar, nampak? Dia tak akan calar. Okey, I rasa boleh guna macam ini, okey. Okey, benda ni datang dalam dua warna, okey. Yang saya punya ni Voyager Grey ataupun kelabu dan satu lagi Daybreak Blue ataupun biru, okey. Di belakangnya kita boleh lihatkan ada kamera 3 biji di sini, okey. Kamera utama 64 megapiksel. Dan juga kamera kanta luas 8 megapiksel dan juga kanta makro 2 megapiksel. Selfie pula macam mana? 32 megapiksel. Pasti cantik muka you guna phone ini untuk ambil selfie, okey. Realme, kawan. Dah start lah. Dah start. Sorry. Hello, apa khabar? Kita dah kembali, okey. Dia punya pengimbas cap jari ada di dalam skrin, okey. Kita test benda tu dahulu, tengok cepat atau tidak. 1, 2, 3. Okey. Lepas tu kita nak lihatkan dia punya kadar penyegaran 120Hz. Macam mana kita nak aktifkannya? Pergi ke bahagian display. Lepas tu tekan screen refresh rate, okey. Lepas tu kita boleh pilih bahagian di sini high. Okey, jom kita cuba test drive dia punya screen ini full. Panel AMOLED ini saya nampak dia punya warna memang menyerlah sekali, okey, dan dia punya kontras pun agak tinggi juga, yang hitam, yang putih-putih, okey. Dan seperti yang kita lihatkan di sini, phone ini menggunakan Realme UI 2.0. Patutlah cantik, okey. Lepas tu benda yang kita nak cuba try test selalunya apa? Loudspeaker. Tengok dia punya speaker kuat atau tidak. Okey, ada berita buruk dan juga berita baik. Mana satu yang you nak dengar dahulu? Benda ni ada satu speaker sahaja di bawah sini, okey. Okey, berita baik pula, okey. Speaker mono di bawah di sini, okey. Sangat-sangat kuat sehingga boleh capai tahap yang memekakkan. Lepas tu jom kita cuba try test kamera. Okey, kita boleh lihat di sini ini adalah interface kamera dia. Ada kanta luas 0.6 kali. Lepas tu ada yang biasa 1 kali, ada 2 kali dan juga 5 kali zoom. Okey, lepas tu ada mode video, ada mode malam dan juga ada mode portrait di sini dan mode 64 megapiksel. Dan yang last sekali di bahagian more sini kita boleh nampakkan ada lebih banyak fungsi. Okey, lepas tekan mode street ataupun jalanan, okey, dia punya zoom sudah ditukarkan ke mm, tapi bukan kali dah, sudah jadi mm, okey. So ini adalah 16 mm, ini 24 mm, ini 50 mm dan juga 120 mm. Selain daripada itu, jika kita lihat filter di sini, ada pula filter street yang ditambahkan, okey. Jom kita cuba try test apakah benda-benda ni sekarang. I nak tunjukkan anda sesuatu, okey. Masa dalam mode street ataupun jalanan ini, kita boleh tukarkan mode daripada autofocus ke manual focus. Dan ketika kita menggunakan manual focus, kita boleh nampak ya di mana bahagian yang fokus. Sekiranya ada bahagian yang fokus, bahagian tu ada garisan warna kuning.
Okey, itulah dia buka kotak REALME GT Master Edition yang sangat-sangat eksklusif dengan design macam ni, memang cantik, okey. Dan untuk semua yang hairan, okey, logo apa ni? Sebenarnya ini adalah tanda tangan Naoto Fukasawa. Desain yang dihasilkan bersama beliau, okey. Itu sahaja buka kotak untuk kali ini. Harap-harap anda semua suka, okey. Kalau suka, jangan lupa langgan, tekan butang loceng, tekan butang merah subscribe di bawah video ini. Sharekan video ni kepada kawan-kawan anda. Tolonglah share lah, kalau tak nanti bos marah lah, kan? Betul, tolak gaji. Okey. Juga ikuti saya di Instagram dan juga di TikTok @smashpop. Jumpa anda di video yang seterusnya. Yo.